بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi bihadihi wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'du Yang dihormati al-fadhi Tuan Imam Masjid Ar-Rahman Pengurusi adita kuasa masjid Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini kita berada di 18 Rajab 1444 Bermakna kita dengan Ramadan selangkah saja lagi Lepas Rajab, Syaban, Ramadan Imam-imam pun banyak berdoa, Allah membalagna Ramadan. Ya Allah sampaikan kita ke Ramadan. Kita juga berdoa dengan apa yang didoa oleh golongan salafus salih. Apabila nak sambut Ramadan, mereka mengatakan Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Ya Allah rezekikan kami sampai ke Ramadan Bila sampai ke Ramadan Rezekikan kami untuk beribadat sebanyak mungkin dalamnya Sebanyak mungkin dan sebaik mungkin Wa tasallamhu selepas berlalu Ramadan Kita harap Allah Ta'ala kabulkan Amalan yang kita lakukan itu Jadi sekarang ni para jemaah kita kena minta tiga perkara Permohonan yang pertama Salimni li Ramadan Minta nak sapa Ramadan Jangan sapa saja. Ramai je nak sapa Ramadan tapi tak mari masjid juga. Ha, rugi. Wa sallam apa ni? Wa Ramadan ali. Kita permohonan yang kedua kita minta Allah Taala anugerahkan kepada kita taufik dan hidayahnya supaya kita dapat melakukan ibadat sebaik mungkin dan sebanyak mungkin di bulan Ramadan. Dan permohonan yang ketiga Kita minta Allah Ta'ala kabulkan semua yang kita lakukan yang baik-baik itu uh, Biiznillahi azza wa Maka para jemaah sekalian perbincangan kita Seperti yang disebut oleh Al-Fadid pengurusi tadi Kita nak bincang tentang suatu peristiwa besar yang berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut dengan nama mukjizat mukjizat Isra dan miraj. Kita tak kiralah tarikh bila berlaku Isra Mi'raj Yang penting bagi kitanya Isra Mi'raj berlaku. Ah ha, itu beza di antara nak cari tarikh dengan benda tu memang sabit berlaku sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Al Isra. Auzubillahi Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina Baik Allah Taala sebut dalam surah Isra satu surah tapi cerita Isra satu ayat Itu dia panggil mukjizatul Quran Al Quran ni mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berterusan kalau kata mukjizat lain, banyak mukjizat Nabi ni. Nah, kalau kita ingat balik hok lama-lama, gapo hok kita ingat mukjizat Nabi? Ha, nah, dia ingat? Ya. Quran. Hok ni besar sekali. Lagi? Belah bulat belah. Lagi? Eh, weh. Ya. Alik ni, alik ni, badi, badi cepat jawab ni. Nah. Muka boleh lah. Makan ni sikit jadi banyak. Itu mukjizat yang berlalu dan dia mungkin tak berulang dah. Sebab nabi sudah tidak ada. Tetapi mukjizat Al-Quran Allah Taala jadikan dia panggil mukjizatun khalidatun, mukjizat yang kekal tak akan hilang sampai ke kiamat. Hari ini alhamdulillah Tuan-tuan dan puan-puan para jemaah oh, kita duk baca Quran daripada budak siapa hari ni. Ada kau orang kata aku puas dah baca Quran? Ada. Kau tak baca ramai Kau kata kau baca, patut tak saya baca dah sebab dia kata dia puas dah. Ada kata tak? Tak ada orang puas baca Quran. Kau tak baca cerita lain. Sebab itulah, lah bila mari orang bakar Quran baru celik mata. Oh, tunggu orang bakar dulu baru nak baca. Nah. Jangan tunggu orang bakar dulu. Kita baca dulu. Kalau Quran tak ada atas dunia ni pun orang hafal Quran dia boleh yakin bahawa Quran itu masih ada lagi mahfuz fi suduri rijal dalam dada para penghafal Al-Quran. Baik para jemaah sekalian, bila kita sebut tentang peristiwa Isra dan Mi'raj, pengurusi kata macam mana kita nak kaitkan Isra tu dengan kehidupan kita sekarang. Mana kalau kita baca cerita saja orang panggil tak tak siapa kita. Cerita Nabi, cerita Nabi. Tapi hak kita, apa yang kita nak berlapak? Jawabnya, insya Allah kita cuba ringkaskan beberapa peristiwa besar yang berlaku dan kita akan kait dengan kehidupan kita baru kita rasa peristiwa itu untuk diulangi untuk dihayati kita tadabur ayat Quran untuk apa? untuk kita beramal dengan dia baik Anak ringkas beberapa poin besar sajalah Yang pertama sekali Israq dan Mi'raj Dua perjalanan Pada satu malam Satu malam ya dia Daripada Mekah Minal Masjid Al-Haram Ilal Masjid Al-Aqsa Berapa jarak Aku tanya Pengukur Senailah ni Juru ada ke okay? Tanya dia jarak antara Mekah dengan Baitul Maqdis berapa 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 ribu kilometer jauh tu sebab orang dulu berjalan sebulan naik naik unta pergi balik sebulan Allah beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam malaikat tu juga pergi malaikat tu juga balik ini dia panggil mukjizat benda pelik kemudian dari Mekah Baitul Maqdis itu dia panggil Isra' perjalanan malam atas bumi. Walaupun nabi kita naik burak kendaraan eh, nabi kok nabi kita naik je dia nama apa? Nama kau? Burak. Kau aja tengok dak burak ni? Iyalah aku tak ada tengok. Kau tengok. Ah oh, dalam gambar <laughs> tengok gambar dulu. Nah, dalam gambar dia kata buruk? ada rupa burak. Ada saya. Apa tu? Oh, dalam hadisnya betul lah. lah. kecil pada kuda, besar pada donki. Kedai. Ya. Sebab kuda menikah dengan donki jadi baral. Ada lagi ke rupa lain hok demo tengok dalam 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 gambar. Gambar lagi rupa dia? Muka dia lagu mana muka dia? Muka buruk tu, lagu mana? Ha tak apa tengok lagu ni. Lakok <laughs> nago rupa dia. Ha tu dia hak tu tengok. Gambar perempuan awet dah. Gambar orang tin muka dia. Orang tin pula ada tindik di dia. Di. Ha, itu nama dia buruk India Mari. Ha bukan buruk Sengoti. Mana ada. Nabi tak sebut ke rupa dia ada gambar ada ada, ada rupa orang Tak ada. Itu, kalau tengok biasanya lukis dia tu mari daripada India. Ha, jadi kita kata tak usahlah Hak mana tak ada dalam hadis tu tuan-tuan duduk lah. Kalau ada gambar balik kartu di rumah malam ni, buailah tak ada kerja tu. Ai buruk ni, buruk apa lagi tahu. Tu buruk mana ada rupa orang. Buruk ni peleknya dia berjalan sekali dia sekali dia tunjang. Sayuk mata mandah, laju jauh. Zaman kita hari ni jenis apa hak pasal jenis sekali perih ni, sayuk mata mandah. Jenis apa? Jet, kapal terbang. Lah ni kereta api pun dah. Ha, hmm, tuan-tuan hok pergi Mekah sari dua ni, kena terak naik kereta api laju tu. Oi oh, lah jauh. Mekah Madinah dua jam. Dua jam. Nabi dulu berjalan berapa hari? Lapai hari, lapai malam dia berjalan. Mai kita lalu ni dua jam. Tu bahasa lama dah. Ha, lama dah dua jam. Kata lama apa dua jam ni? Tak ada minus cawet teh habis lagi siapa dah Madinah. Allahu akbar. Jadi ramai orang ya. duduk Mekah ni dia bulan ya. Eh, pagi ni nak pergi sembahyang jumaat Mekah. Tak ada naik kereta api. Pukul 9.00 sampai pukul 10.00 10 pagi. Pukul 9.00 pagi tolak lagi. Sudah maya jumaat. Tawah-tawah tawah agak. Tawah, tawah, Baik mula kereta api balik. Maya Maghrib Madinah. Allah itu dia panggil di antara tanda kiamat dia panggil bumi ni jadi dekat. Dia tak kecil bumi. Jarak perjalanan kita dekat. Ni sehari dua ni bila timbul isu gempa bumi yang berlaku di Turki sempadan dengan Syria, sebahagian Syria, sebahagian Turki tu. Itu dia panggil kasratuz zalazil, banyaknya zalazil gempa bumi ni. Ini termasuk dalam tanda-tanda kiamat yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kasratuz zalazil, banyaknya gempa bumi. Bila kita sebut tentang gempa bumi, Nabi dah sebut dalam hadis tentang gempa bumi ini berlaku. Yang awal gempa bumi berlaku dalam negara Islam. Berlaku di mana tuan-tuan? Berlaku mana? Berlaku di Madinah pada tahun 954. Kena tanda tu sejarah. Ana duduk di Madinah tu dia panggil Harrah Syarqiyah. Kalau kita di Madinah dulu ni pun ada satu bukit dia panggil Jabal Burkani. Bukit Megin Abu bukit Gunung Gapi. Bukit dia hitam kawasan itu berlakunya gempa bumi itu orang masih ada lagi tanah terpecah rekah le ni orang Arab dia rasa ada kamera ni nyepak kat gipuk gambar masuk dalam YouTube kita boleh tengok tulis ada zaza azilzal Az film madinah tengok dalam dalam internet dia akan jumpa gambar baik pada Jumaat sekalian itu di antara tanda-tanda Allah Subhanahu Wa Taala nak memperkenalkan kita, nak mendekatkan kita. Bawa dalam peristiwa Isra Mi'raj ni, kalau kita boleh ambil lima ya malam ni, pengajaran besar yang dikait dengan kehidupan kita, kita mengatai itu sangat sangat dekat dengan faedah yang kita dapat. Jadi faedah yang pertama tadi apa dia? Nabi kita berjalan laju. Jalan malam. Di Baitul Maqdis naik ke Sidratul Muntaha. Baik. Antara Mekah Baitul Maqdis kita dapat kesan 1000 km lebih contohnya. Daripada Baitul Maqdis naik ke Sidratul Muntaha lepas pada langit yang ketujuh berapa ribu km. Berapa jarak? Ah oh, tak nak pakai kan? tak kira tu tak? Oh jauh wei. Dalam hadis hok Nabi sebut tingkatan syurga antara satu tingkat dengan tingkat jarak dia 500 tahun perjalanan ha, berapa, berapa kilometer pakai tak kira dah kita ustaz pakai dengar tak ada nak kira banyak dah ni daripada bumi kepada langit pertama dia panggil langit dunia Nabi kita jumpa dengan seorang, seorang jumpa dengan Tok Ayah dia, Tok Adam jumpa dengan Nabi Yusuf, jumpa dengan Nabi Musa jumpa dengan Nabi Ibrahim di langit kemudian sampai ke Sudatul Muntaha yang kemuncak sekali Nabi kita salah mengadak Allah Azza wa Jalla. Allah beri apa ke Nabi di di, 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 sana? Waktu di Sidratul Muntaha, selepas Nabi kita mengadak Allah, Nabi kita dapat apa? Dapat? Salat. Berapa waktu? 50 waktu. Nabi kita tu semula. Jumpa dengan Nabi Musa AS. Nabi Musa ni Allah Ta'ala beri kepada dia sikap suka bercakap kita ni kadang-kadang kena ada juga orang yang suka bercakap dia tanya balik Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ambil peluang selawat. Kita sengaja nak sebut nama Nabi ni banyak-banyak supaya kita boleh selawat banyak. Kata di para ulama kita ni, wi'a bekas untuk kita selawat, bekas. Hak kena banyaknya bermula daripada Maghrib Khamis Leni sampai ke Maghrib Jumaat. Berapa jam? 24 jam. 24 jam cuba kali. Kali dengan 60 minit. 24 jam kali dengan 60 minit. Jadi berapa minit? Okey, wala tak Mana tak? Mudahlah ni kira nyuju jari. 24 jam kali dengan 60 jadi berapa? 1440 agak-agak kita nak selawat berapa kali dalam masa 24 je maghrib komis siapa ke maghrib jemaat 500 kali selawat boleh eh, tak degah jawab ni tak ada pasal apa tak ada ha, kita kena tanya selalu apa yang tak ada 24 je Tuhan habui kita tak boleh selawat 500 kali Gilesh. orang harap kata kenapa kalau orang tanya saya ke Nabi, semua jawab saya belaka. Saya ke Nabi belaka. Tapi waktu nak selawat tak apa-apa derah. Tak apa-apa laju. Kenapa? jadi di sini lah, kita kena murajaah balik. Nabi sallallahu alaihi wasallam jaraknya dia naik Baitul Maqdis sampai ke Sidratul Muntaha, kemudian dia terima solat sampai 50 waktu. Nabi Musa kata tak boleh. Tak boleh. Naik mula minta kurang dengan Allah Azza wa Jalla kurang lagi sebanyak mungkin yang boleh kita kurang maka Nabi SAW naik beberapa kali sampailah kepada lima kali salat bila Nabi itu pun Nabi Musa kata naik mula naik mula lima kali tak ada lagi Rasulullah kata aku malu dah istahyaitu min rabbi aku malu dah nak minta lagi lima kali pun malah juga juga rupanya itulah yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla daripada azali lagi Allah nak nak apa? Nak bagi lima tapi kenapa dia bagi lima puluh ha, ni kita nak kaji sikit kalau tuan-tuan boleh jawab Dia bijak lah tu kalau tak dia jawab kita tak kata tak bijak cuma kena ngaji sikit lagi nah, ada. baik boleh tak bersedia untuk jawab ha, nak. boleh siapa dia berjawab kena nak pergi ke apa tak? Kalau kalau kena pun tak kena apa ni? Salah pun tak kena pula lain. Ha. Baik. Kenapa Allah SWT beri kepada Nabi 50? Sedangkan memang dalam ilmu Allah Azza Wajalla dalam azali lagi solat ni hanya 5 waktu sehari semalam. Sebab apa dia bagi 50? Ha, ini nak suruh kita memikir. Kenapa? Nampak? Masak apa lima ha, puluh? Nanti tidak. Eh? Ha? kita minta minta kepada tu maknanya kita dengan Allah azza wajalla ni kena sentiasa berinteraksi ha jomel jawapan mantap artinya Allah nak bagi peluang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam supaya minta dengan Allah azza wajalla sentiasa minta mana kalau wili mau pakai tahu oh, senyap artinya dalam hidup kita ni para jemaah sekalian Hak paling lama kita doa sampai hari ni tak mustajab lagi. Ada ke tak ada? Berapa tahu? Hak doa dah sampai lu ni tak leh lagi. Berapa tahu dah? Kau tak ingat-ingat dah. Ada orang ni marah kita. Dia kata ustaz, ustaz kata doa Mekah mustajab. Orang kata doa mana pun mustajab lah. Allah Allah sebut dalam Quran, doa ni astajib lakum. Mu doa aku perkenankan. Dia kata dia tiga kali lagi mekoh Mekah. Tak pada kat Kaabah naik atau bukit Jabal Rahmah lagi. Tak tajak juga doa. Macam mana kita nak jawab? Kalau kalau ada orang mari marah lagi tu, nak jawab lagu mana? Baik juga kan, ni jawab ni. Tanya tu email, tak kata pergi pula Dalam ahli tafsir kata, tuan-tuan kata ahli tafsir kata, ketika Nabi Musa berdepan dengan Firaun, Firaun lawan dia, Nabi Musa doang doa untuk binasa Firaun Ali tafsir kata ba'da arba'ina sana lepas 40 tahun barulah Firaun tenggelam dalam laut. Gak Nabi Musa doa dia mustajab. Doa Nabi. Tapi di antara dia doa yang kali pertama dia doa supaya binasa, Firaun binasa 40 tahun barulah bina baru Firaun tenggelam dalam laut Kalzum. Mata ke sikit. Lama. Jadi ini antara hikmah Allah Ta'ala suka dengar permohonan kita suka dengar mana lagi tak dapat lagi minta jangan marah kita ni dia buat jangan buat Tuhan dengan Tok Ngulu Tuk Ngulu ada orang ni eh? <laughs> jangan marah Tok Ngulu tak dia pergi tiga kali mau tenggulu, Ngulu minta batu jalan tak boleh marah basah semua beli diri kita dengan Tuhan jangan buat lagi tu pasal tu lah Nabi sebut dalam hadis Walia'zimil mas'alah Nabi kata SAW Kalau meminta dengan Allah Minta sungguh-sungguh Jangan kata insyikta Ya Rabbi saya minta nak Gini Kalau Tuhan bagi Alhamdulillah Kalau tak bagi pun tak apa La. Kita dengan orang, -orang boleh kita cakap Kalau kalau saya nak minta sekian-sekian Kalau luluh kak oh, Terima kasih Kalau tak luluh pun uh -huh. demo Dengan Allah Walia'zimil mas'alah Kita kena minta sungguh-sungguh Ya Rabbi aku nak benda ni Aku nak Pasal itulah kata ahli fikir Ahli motivasi kata Bermulanya perubahan seorang manusia Dengan kekuatan jiwa dia nak ha, Ini bermula Perubahan manusia duduk di mana? Duduk di kekuatan jiwa Kalau main lololol ni tak sih Tak jadi tak usah. tak usah kata apa Nak contoh ke apa yang malam ni hok muda nampak Kenapa dia huk tuan-tuan duduk berjual alone ni satu benda tak baik kita nak tinggal tak boleh lagi. Ni apa dia? Deras sikit nak dengar. Ah, tu imam berani hari ni. <laughs> kita nak kata tak berani takut turun-turun nak kelik tak ada angin kereta ya. Eh. <laughs> nak tinggal rokok. Berapa tahun dah nak tinggal? Tak boleh tinggal-tinggal pakar ni. Berapa tahun dah? Eh? 10 tahun? 20 tahun? 30 ada tak? Pasal apa tak boleh tinggal? Pasal apa tak boleh tinggal soal? Sebab dia tak boleh tinggal. Itu ya. Eh, ni kalau orang pergi melawat pondok dia tanya. Dia tanya soalan, kenapa wanita ramai di pondok, laki-laki tidak ada? nak jawab kan? Kalau kita kata laki-laki ni, dia bukan juga -buka pondok. Soalan kita ni soalan yang terawal kita soal. Pakcik Isa okok kodok? Uh, ustaz tanya kita kena jawab. Isa. Mari ni kena berhenti ni. Mari pondok ni nak berhenti ni. Kita kata tak. Berhenti dulu baru mari. Kelik siapa kat tak mari pahlawan ni. Ah. Ha. tu ini di antara rahsia kenapa di pondok ramah wanita tak ada laki-laki. Kalau zaman Nabi dulu ramah wanita tak ada laki-laki sebab mati syahid. Ni mati rokok. Allahu Akbar. Ha, ini contoh. Maknanya, kalau kita betul-betul nak, kita kena usaha minta dengan Allah Azza Wajalla ya rabbi ya karim dengan kuasamu dengan rahmatmu dengan kasih sayang-Mu ya Allah berilah kepada aku bukalah pintu hati aku ni saya ke masjid saya ke Quran saya ke sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal maksiat kita kena minta berserta dengan betul-betul kuatul -betul, azimah kekuatan jiwa baru jadi baru kita jadi kalau ni kita bila orang azan duk belah pagi nak pergi masjid ke tak segi masjid kita kena banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala tadi pagi tadi ketika tafsir surah al-qalam Allah Taala sebut dalam Quran yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi wa salimun pada hari huru-hara esok di akhirat Allah tanya, kata waktu Tu Allah Ta'ala suruh Allah yang beriman sujud Jadi orang yang beriman atas dunia yang sujud Semuanya boleh sujud kepada Allah Azza wa Jalla Orang yang munafik tak boleh sujud Belakang dia jadi kerah Hak kapi cuba nak sujud Meletak ke belakang Tak pergi depan Maka di sini para ulama mengatakan bahawa Kita dengan Dengan Allah Azza wa Jalla di akhirat ini Kita dengan Allah Ta'ala Waktu kita duduk atas dunia ni Waliyazimil masalah kita kena minta sungguh-sungguh. Bila dengar ya azan kita doa ya Allah ya Tuhanku jadilah telinga ku ni dengar azan. Jadilah hati ku ni suka nak pergi masjid. Rengankanlah kaki aku untuk melakukan. Boleh tak kita minta tiga perkara? Minta telinga dengar, hati sayang, kaki berjalan. Baru sampai ke masjid. Kalau tidak dengar saja kita bukan tak dengar bukan kita tuli. Nah. Orang tuli tak dengar ni. Tapi kalau mentulikan telinga, ah lagi lebih lebih berat pada orang tuli sungguh. Ha itu bahasa Maka Allah Subhanahu taala panggil beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh minta kurang, minta kurang kerana berpeluangnya Rasulullah sallallahu nak mengada Allah Azza wa Jalla dan itulah yang dikatakan oleh para ulama Islam, ahli-ahli sirah mengatakan Allah nak dengar suara kita banyak maka lambat dia luluskan permohonan doa terus jangan kata abu tia ya, pada sekarang ni lah siapa kita rasa apa yang kita nak sudah dapat itu yang pertama yang kedua para jemaah sekalian waktu di mana-mana biasa Nabi ditemani oleh para sahabat ditemani oleh sahabat biasanya orang tak tinggal Nabi siapa siapa tak tinggal Nabi saya nak Abu Bakar as-Siddiq ada ya dia Umar tak tinggal Nabi pasal itulah kata di sahabat kami ni kalau dengar cerita Nabi akan bagi tu kuntu ana wa Abi Bakar wa Umar tiga orang ni teman setia rapat tapi dalam peristiwa besar peristiwa yang bersejarah ini kenapa Abu Bakar tidak dibawa Allah tidak izinkan Nabi bawa Abu Bakar lagi sekali Kenapa? Waktu nak hijrah Abu Bakar lagi sekali Apa sebab? Maka ahli sejarah mengatakan Waktu nak hijrah Tuan-tuan tanda Waktu nak hijrah Nabi SAW perlu kepada pembantu Perlu kepada orang yang merancang strategi Maka Nabi kita pergi pak orang ya dalam hijrah empat orang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ingat siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua siapa? Abu Bakar. Yang ketiga Usmeh lalu dia. Ah, ha, nak bagi hadiah gapo dia tu? Yang ketiga nama dia Amir bin Fuhairah, pembantu Sena Abu Bakar. Yang keempat Abdullah bin Uraiqit, bukan Islam, tapi dia ni pakar dari sudut strategi nak buat lari nabi, ikut jalan orang, orang tak tahu. Mana dalam kita nak berhijrah, dalam kita nak menegakkan perjuangan Islam, kita perlu kepada yang pertama sekali ketua, yang kedua penyokong yang sangat setia, yang ketiga pembantu, yang keempat perancang strategi. Ini dalam perjuangan. Mana kalau kita buat kerja sore, tak sedar agak tak jadi. Tak usah kata apa. Ni, masjid kita ni. Lepas ni kita duk rancang strategi. Macam mana kita nak kecil ke masjid kita ni. Kau kena Imam email kata. Ha? Ada duk perancangan nak kecil masjid? Ada. Tanya tak muda. Ada kata tak? Tak muda kata ada. Eh, tuan-tuan dan puan-puan. Bila kah masjid ni jadi besar, bila dia jadi kecil? Atau jawab masjid kita ni, bila dia besar, bila dia kecil orang okay, ramah kecil bila tak ada orang, dia besar ha. tu maksud kita ni nak kecil masjid ni eh, bukan kata kita nak kerak separuh tak, no. tu bangun ni learn ni strategi kita macam mana kita nak kecilkan ke masjid kita ni artinya kita nak ramah masjid boleh ke tak boleh sempena dia panggil boleh semaya ni kita mikir lagu mana nak suruh biar kecil masjid kita ni boleh ke tak boleh boleh tak ime kata boleh tak bila kata boleh ke baik le ni hok hok jumaah tetap hok tidak ada ceramah lah hok mana hok tetap ni berapa ratus orang okay? berapa eh 100 orang okay? 100 orang ni ramah ke sikit Ramad tapi besar lagi masjid tu tak? Pernah kita bicar di mana-mana begitu katanya akan tanya tuan-tuan dan puan-puan kita nak pergi ke syurga belaka ke tak sih? Jawab, nak pergi ke tak sih? Nak pergi. Nak pergi berapa orang? Nak pergi syurga ni berapa orang? Abi hanap kan? Ha, nah, sedak kata bunyi tu anak orang, or, isteri nak bawa anak bawa menantu cucu bawa nah betul waktu nak pergi syurga nak pergi belaka waktu mari masjid mari berapa orang nah, ha, ni masalah kita di situ ya. waktu mari masjid mari berapa orang nah ha. apa yang tak penuh kereta mari tu kalau kata 100 orang tadi kali dengan 5 orang Oh dia kata tak ada orang okay, ada ustaz tu. Saya dengan nenek dia yang rumah dah. Oh tak apa, hok ada nenek, tak ada nenek. Hok tak ada cucu, hok ada anak cucu pun tak mari juga. Adik lah ni kita kena strategi tukar strategi kita supaya masjid kita jadi kecil, hok istiqamah solat berjemaah, kita istiqamah juga bawa anak cucu kita mari masjid. Boleh ke tak leh? Boleh. Ramai dalam masjid kita ni. Allah dia kata yo ya yo ya, ya, ya pula budak. Eh yo ya, ya kak? Budak ni anak kita, cucu kita kita boleh jaga dia kita boleh didik dia waktu solat tak ada orang yang tapi ada setengah majlis dia nak suruh budak mari dia bagi duit majlis kita lebih piti dia hari lain budak tu mari sebab, sebab, sebab dapat duit aku tak bagi duit mari tak bagi orang tua pun kalau duit piti dia mari ha. Nah. orang tua mari kalau bagi duit nah. jadi kita tak mau didik anak-anak kita mari masjid kerana fulus lah. awak nak sedekah dia sedekah tapi jangan kaitkan dia solat boleh duit sebab kita bimbang nanti ada duit ada mari tak ada duit lebih kurang yang duduk Allah kau ulu Kelantan bila kita pergi bawa piti marah pakat mari mengucap lepas kalau pahala tu hilat lah kau ni ini ini masalah kita sekarang para jemaah sekalian. Jadi peristiwa maka ini dipanggil strategi kita bila kita buat satu dakwah kita, gerak kerja kita, kita perlu libatkan semua keluarga, libatkan anak-anak kita. Biar kena berlaku. Ni masjid kita ni, kita ada anak-anak muda, dia panggil rakan muda. Ada dah kan? Tapi kena ada anak. Anak kita yang ada ni, yang ni dulu. Mari. Baik, ada pun hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Bila perhubungan dengan Allah Azza wa Jalla saja, maka Allah Taala bawa nabi kita sallallahu alaihi wasallam seorang dia ya Allah Taala bawa nabi seorang dia mi'raj kerana itulah dalam kitab kalau tuan-tuan baca dalam kitab musalli ke kita apa syekh kata apa as-salatu mi'rajul mukmin as-salatu mi'rajul mukmin solat itu adalah mi'raj orang mukmin mana kalau kita nak menghadap Allah perlu dak kita panggil ramai-ramai malam ni saya nak bertahajud ni nak doa kepada Allah perlu ramai Suara so, kita suara kita didengari sebagaimana kata Nabi SAW akrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa wasajid tempat yang paling hampir kita dengan Allah ketika kita sujud maknanya tempat yang paling rendah sekali di bumi didengari oleh Allah Ta'ala yang maha tinggi subhanallah jadi para jemaah sekalian itu dia panggil kemudian Nabi SAW bila dia turun dalam perjalanan dia ke Dalam dia turun ke Dia jumpa dengan para ambiya Alihimussalatu wassalam Oh langit Nabi jumpa dah Jumpa dengan Nabi Adam Nabi Ibrahim Beberapa orang Nabi Kemudian waktu Nabi kita jadi imam Di Baitul Maqdis Penuh masjid Baitul Maqdis Diikuti oleh para ambiya Alihimussalatu wassalam Kata orang Jumpa gu Eh kita ni bila kita berdakwah dalam perjuangan kita ni kita dengar dah orang ni orang ni orang ni buat kerja kalau kita jumpa sungguh di alam nyata suka tak suka kita suka tak usah kata apa ni Ini sehari dua ni dia panggil musim musim online ni online ni pasal jenis mengaji ke alam maya bila kita berjalan biasanya macam-macam ni kaji duduk tengok dia berhati tengok ah, dia kata ustaz tu ustaz tu dia tu dia pun nak tanya gitu ustaz mana? Eh, ustaz pagi-pagi duduk ngaji tafsir. Nah eh, dia dia tahulah dia sebut nama Abu Anas. Maknanya dia suka bila boleh jumpa khodok ngaji alam maya. Jadi kita boleh bayangkan tuan-tuan dan puan-puan bagaimana perasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dihina di Mekah. Nabi berlaku Isra Mi'raj ni selepas wafatnya Khadijah. Tuan-tuan tanda, -tuan Khadijah wafat. Nabi duduk sorang di rumah dia. Adalah anak tu Pemegang kuasa di Mekah Pak Zara dia Abu Talib mati Maknanya Tak ada lagi orang bela dalam Kabinet Abu Jahar tu Hak bela Nabi tak ada Sekala kalau Abu Jahar nak ambil tindakan kepada Nabi Salah -salah Abu Talib kata jangan eh, Anak saudara saya tu budak baik Masalah apa Masalah dia kata ke Tuhan kita gini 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 Tak apa saya balik berunding Abu Jahal kata apa ayuh lah pasal jenis pok darah duduk dalam kabinet juga ni. Nah, ni bukan masalah latik kroni ni masalahnya. Masalah dia panggil ada pembela yang duduk dalam kerajaan. Nah, ni kita penting juga. Kita kena ada juga dalam dakwah kita ni sahabat-sahabat kita yang ada jawatan dalam kerajaan tu kena ada. Barulah bila orang ambil tindakan dia dengar, "Hai tak leh, ini anak saudara." Abu Talib mati. Maka bila tak ada Abu Talib, Quraisy makin hari makin jahat, tekanan makin kuat. Allah Taala ambil Nabi sallallahu alaihi wasallam buat naik ke langit. Bila Nabi di atas, dia tengok bumi kecil ke besar? Nabi tengok langit, di atas tengok bumi kecil ke besar? Kecil lah. Kita tengok tengok bola dalam bahasa kecil. Nah. Nak tahu kecil ke besar bumi ni, planet-planet ni kita pergi ke pusat Pusat dia panggil tengok gapo dia nu, tengok anak bulan ke gapo Pernah kita tengok dah. Oh, dia kena pergi kena pergi melawat sekali. Besar dia punya kita nampak ni planet bintang-bintang hok langit ni dia tu. Dia kata ustaz, oh kita suluh ni, lapu kita nak sapa ke planet gapo nama gitu. Dia kata lapai tahu perjalanan yang baru sapa. Nabi kita bila duduk atas dia tengok bawah kecil masa tu Abu Jahal agak besar mana kalau Nabi tengok bumi yang ada besar ni, Abu Jahal besar mana? Besar lidi tak apa. Maka Nabi turun sallallahu alaihi wasallam bila dia turun pagi esok, Nabi kita duduk dekat dengan Kaabah. Dekat Kaabah. Lah dia duduk mikir dia kata, "Wa araftu anna an-nasa Kalau aku cerita kau orang, tak ada siapa nak percaya cerita aku malam ni. Tak ada siapa nak percaya. Tuan-tuan kena ingat. Tiba-tiba Abu Jahal lalu. Ha dia kata apa? Muhammad dia tengok Nabi dekat sore, dia mari tanya. Hal kana min Ada cerita baru kau ni? Nampak senyum sore ni. Dia panggil ayat provokasi. Bahasa sekali dia panggil provokasi. Nabi kata, "Na'am, ada." Oh, Abu Jahal duduk selalu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mahu cerita apa? Dia kata ini usriya bil Semalam aku berjalan dalam malam. Abu Jahal kenal Nabi. Bukan orang muda hak suka berjalan. Suka berderak. Dak, Nabi kita duduk dia rumah dia. Tiba-tiba semalam berjalan. Dia kata gimana ila ain? Mu gimana? Dia kata ila Baitul makdis. Abu Jahal kata lain macam. Kalau kata Nabi kata mimpi dia tak dia tak marah. Tapi Nabi kata aku pergi. Ha, sebab itulah kata ulama kita Ahlus Sunnah ni kata apa? Nabi kita Isra Mikraj bi ruhi wa jasadihi. Dengan roh dengan jasad dia. Sebab kalau kata mimpi, Abu Jahal tak marah. Oh, siapa dia boleh mimpi? Betul tak? Mimpi boleh ya. Ni tidak mimpi ni aku pergi sungguh. Abu Jahal kata kalau macam ni boleh tak mu tunggu sini? Jangan pergi lain. Nak gimana? aku nak pergi panggil orang ramah nak mari dengar cerita pelik mu ni boleh ke tak boleh nabi kata boleh pergi panggil ha, tengok ni dia beza cara orang menipu dengan orang tak menipu orang hok menipu kalau kalau dia kecek dengan kita tak sosik sosik mari yang wayak kau kan ha tu tanda-tanda kaki menipu kaki menipulah gitu kita dua ni kalau wayak tak boleh wayak kau ha, kan itu dia bagi kaki menipu nabi kata pergi panggil Oh Abu Jahal lagi selalu. Ya Mak Syara Bani Ka'ab Halom. Bila bunyi suara Abu Jahal panggil. Kau dengar apa-apa Arab ni bongkar apa mari. Dia kata biasa Abu Jahal ni banyak benda dia nak cerita. Dia pun boh besar. Mari. Dia mari-mari. Muhammad. -mari. Mu cerita ke ni. Apa yang kamu cerita kat aku tadi Nabi Salah ulang balik. Aku pergi balik Tomah Kedis malam. Oh barulah hok gidah Baitul Maqdis, orang hok gidah Baitul Maqdis dia tahu bersamaan dengan Masjid Al-Aqsa. Wasa jinih, wasa jinih, wasa jinih yang orang panggil nampaklah ada. Berapa pitu besar ada berapa tia. dia? Dia pun tanya. Ha dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata kalau betul menggi an'itlana musibah baik masjid baik tuang tu lagu mana? Ha, kau nak agak. Nabi kata sallallahu alaihi wasallam aku asabani hamun mari orang panggil panik semata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata fakari kurbatan ma kuribtu aku masa tu aku rasa cemas rasa gemetar tak penuh lagi aku rasa belum ni sebab Nabi bimbang kalau dia dah buat tak kena tak ada orang percaya dah apa ni maklumat dia ni. Oh. Allahu akbar. Habis nak buat apa? Nabi kata aku pergi Dia kata kalau gi musibah kepada aku baik tu Apa dia sifat dia? Lagu mana bentuk dia? Agak-agak kalau kita dah Dak duduk kapun ni ni. duduk kapun ni, hok biasa sembahyang masjid ni, ni. Nah. Kalau orang tanya kita berapa pintu Masjid Ar-Rahman? Boleh jawab bapak pintu itu ada Tak ada bila Itu email ya, Jangan tanya apa dah. Itu <silence> email Tak ingat itu berapa Tingkat ada berapa Kipah ada apa-apa Tak boleh bayar Ini dia panggil mu'jizat ha, Zaman kita lah ni tak pelik tuan-tuan Kita walaupun kita duduk sini Kita boleh tengok tak Boleh tengok tak Mekah boleh tengok live nak tengok Baitul Maqdis boleh tengok, nak tengok orang, -orang kepo bumi di Turki boleh tengok sekarang sebab dia panggil ada Google. Syekh Google ni dia boleh tunjuk belaka. Rupa zaman Nabi ada Google. Ini mukjizat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam <tarkas> faji'a bil masjid <tarkas> wa ana anzuru hatta wudi'a <tarkas> nuna dari aqil. Malaikat kat mari Baitul Maqdis tu depan Nabi dia letak situ aku duduk tengok. Ha mana tahu ke apa? Berapa pintu? Nabi tengok. 1 2 3 4 jawab pintu. Berapa tingkap? Semua hak Nabi hak ditanya oleh kuris, Nabi jawab. Jawab di hak giddah itu amannatu fa wallahi qad asab. Sifat masjid ni betul dia cakap. Ha, kalau, kita, kalau zaman kita ini kita tak pelik sebab kita ada ada alat alat internet boleh cari, ada Google boleh tengok kan. Tapi hak Nabi tu nak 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 Google ke dia bukannya ada Google zaman tu. Nak tengok lagu mana? Ha, maka inilah yang dikatakan tanda-tanda alamat kiamat Allah Taala tunjuk kepada kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dah alat-alat ni sebelum menyemari alat. Kita tengok. Baik. Zaman kita kecil-kecil dulu. Kita belajar surah Az-Zalzalah. Fa man ya'mal misqala dzarratin khairan yara. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Mau Allah Taala nak kira Allah nak timbang Allah nak ukur pahala dengan dosa ni zarah bukannya dengan kati dengan tayar dengan pikul dengan dengan apa ni dengan apa ni dengan kilo dia ukur dengan zarah kecil rupa-rupanya ukuran tu mari zaman kita hari ni boleh tak boleh kita ukur boleh dia panggil mikro digital semua boleh ukur belaka Allahu akbar malaikat ni mata malaikat pula tajam Mata melekat bukan macam mata kita. Mata kita ni kalau dia gelap tak nampak. Dalam cerah pun tak apa nak nampak dah dah. Melekat ni nampak semua. Maknanya semua yang dirakam oleh melekat. Akan ditayang balik di hadapan Allah Azza Wajalla pada hari kiamat. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan. Kita, kita kata itulah tanda hari kiamat hari ni. Allah Ta'ala dah tunjuk dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Yang boleh kita belajar dari sudut ilmu sains. Ini biasa kita malam jumaat baca yasin. Betul tak? Dalam yasin tu dia kata apa? Al yauma naqti ala afwahihim. Hari ni hari ni hari kiamat ialah Kita tutup mulut tak boleh cakap. Ha, satu sambung ayat tu. Watukan limuna. Hai. Watukan limuna aidihim. Tak boleh cakapnya, tangan. Betul tak? Zaman kita hari ni, orang bercakap dengan mulut, kau bercakap dengan tangan. Zaman kita ni. Banyak kecek dengan mulut dengan tangan. Eh? Kecek dengan tangan lah ni. Oh, hari ni buang dengan anak sejak pagi, pagelak, gelap. Buang dengan apa? Buang dengan tangan. Tulis cerita. Makan gapa hari ni, kawai tu, pakai tak jawab, atau atas gambar, belum macam tu tak. Oh, makan sedap hari weh. Ini gambaran bahawa di akhirat esok orang tak bercakap dengan mulut, Dia cakap dengan tangan. Lonyi pucak dengan tangan dah. Sebab itulah para jemaah sekalian, dalam perjalanan uh, Mi'raj Nabi ini, salawat Nabi diperlihatkan oleh Allah Azza wa Jalla beberapa benda yang yang yang, yang ajaib yang menjadi pengajaran kepada kita, jangan kita mudah-mudah. Jadi bila bila dengar lagu ni, dengar kata Nabi kita pergi tapi dia boleh sifat Baitul Maqdis dengan begitu jelas. Ada orang lari ke rumah Sayyidina Abu Bakar. Pergi repot Abu Bakar. Mari cepat. Abu Bakar kata ada masalah apa? Nuh, sahabatmu nuh. Pergi Baitul Maqdis malam pula dah. Ha. Kata di Abu Bakar. Dia kata apa? Dia kata dia pergi Baitul Maqdis. Hari duduk sini. Ha. Agak-agaklah kalau kita. Tidak awak makan. Berasa Allah, nyok kecek pelik pula Muhammad ni. Tak cakap nak tahan <teher>, dah lagu ni. <tuk> Tapi awak bakal kata apa? Wa in qala faqad salat <tuk> Kalau Muhammad sallallahu alaihi kata, betul lah tu. Oh, kata bahasa Kelate kata, nunginyo kuri hok <tuk> gi rumah sana bakal ni. Abu Bakar ni tak makan sambal. Cayo belako ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni para jemaah sekalian Bila orang mari ajar kepada kita Tuan-tuan dan puan-puan Ini hak Nabi buat Ini hak sunnah Nabi SAW Kita nak terima ke Kau, kau berasa hak lain lebih sedap eh? Nak terima hak Nabi ke nak hak lain Ya Allah Itulah keimanan kita tak? Bila kata ni hak Rasulullah ni Semangat lalu Pasal itulah toke-toke pun hari ni Kalau dia nak jual benda-benda yang selaku dia tepekkan ke Nabi lah kau. Ini makan yang sunnah. Ha, kismih ni kalau tak jadi sunnah. Berapa sebotol? Ni sebotol besar ni berapa ringgit? 10 ringgit. Kismih. Tapi kalau sudah jadi sunnah. Berapa agak? Oh dia kata ni bukan main-main ni. Yang telah ditiup oleh pelajar-pelajar hmm. pondok sungai Ruyah. <laughs> Aku kena naik tarah lagi. 35 selalu naik ke gara. Pasal? Pasal ni. makan yang sunnah kita ni para jemaah sekalian patutnya hok bila kita sebut hok nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena beriman sebagaimana kata Sayyidina Abu Bakar hok nabi bawa kita ambil cuma masalah kita sikit ya. Lah. sikit lah masalah sebab orang lain dia kempen kuat kita tidak kempen kuat kita kata contohnya malam jumaat ni kita kena selawat Allahumma salli ala Muhammad katalah kata selawat kata selawat mana kita nak baca Selawat hak Nabi aja. Gapo dia kelebih dia? Tak ada kelebih apa? Baca sekali tu hal baya. gati pahala 10 kali. Mari orang lain ni hak kita ni sedap. Sekali baca dia hilang penyakit. Hilang macam-macam. Hilang kau tu boleh kaya. Duit masuk bertalu-talu. Ah, sudah. Ah tak ingat orang nabi kita ajar tadi, gi ingat hak orang ni ajar sebab apa? Sebab dia punya uh, kelebihan dia pelik-pelik. Jadi para jemaah sekalian kita kena belajar sini Abu Bakar. Abu Bakar ni tak gonjak setapa walaupun orang kata apa ke nabi sallallahu alaihi wasallam in qala faqad sadaka. dia kata kalau nabi kata betul. Balik buat tu tak boleh buat apa. Jadi para jemaah sekalian itulah uh, mukjizat Isra dan Mi'raj yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka yang paling besar sekali yang kita naknya para jemaah sekalian kita kena ingat dalam masalah semaya learning punca masalah punca mari masalah ni masalah anak tak dengar kata ke masalah isteri tak dengar kata masalah suami tak dengar kata dia punca dia mari mana punca mari mana eh Pok dia dulu tak nakal. Pok dia tak semaya Ayah lah tu. Ustaz-ustaz kita ni hendak mengajar di sekolah. Bila dia tangkap budak-budak ni, orang nakal-nakal di sekolah ni. Dia tanya, "Mu semaya ke?" Dia budak ni celik mata ke cek ustaz. Dia kata ustaz nak tanya kita semaya tu, tanya ayah kita dulu. Ha, huh, sedak juga dia jawab. Tanya ayah dulu. Kalau ayah tak semaya, tak usah so tanya kita. Kita kata budak ni, "Alah, boleh dia main macam-macam cerita." Jadi para jemaah sekalian Itulah di antara mukjizat yang besar yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi tahu. Dan satu lagi peristiwa yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ketika Nabi sampai di sampai di Baitul Maqdis dia ambil buruk dia dia ikat. Ingat molek. Nabi kita ambil buruk dia ikat di halaqah, halaqah ni macam besi. Bulat itu tempat ikat hayawan. Dalam hadis kata Nabi kita ikat burak di tempat para ambiak lain ikat situ. Mana dia ikat juga situ. Sallallahu alaihi wasallam ikat. Jadi di sinilah para ulama hadis kata apa? Kita ni para jemaah sekalian, kita dengan kita dengan hidup atas dunia ni kena ada usaha dan ada ikhtiar. Kena ada apa? Ada usaha, ada ikhtiar. Jangan kata, "Ya aku tawakal Allah Taala." Pakak tinggal motor sikal dengan anak koci dia pakai di motor. Jawab dia, "Nyentuh pe naik dorang lah Tu naik dorang. Maka nabi kita aja dia ikat. Rupa-rupanya hak nabi kita ikat burak dia di tempat itu nak menjadi satu bukti, bahan bukti besar apabila nabi kita sallallahu alaihi wasallam hantar surat Nabi kita atas surat ke Kajar Rum. Raja Rom yang meretas zaman Nabi Tuan-tuan tanda Apa nama dia? Nama dia Herakla Bahasa orang dia kata Hercules Kena Hercules Raja dengar nama Hercules ni nah. Hercules ni, Herakla ni Dia terima surat Nabi Alaihi Wasallam, Nabi atas surat Bila dia terima surat Nabi Dia panggil pengawal-pengawal dia Dia panggil pengawal dia Dia suruh dia tanya Eh. Hey, Mugi siasat dalam bumi Syam ni di Baitul Makdis ni ada ke tidak romongan perdagangan hok mari dari Mekah? Ada ke tidak? Oh, dia pergi cari. Pergi cari-cari jumpa dengan Abu Sufyan. Tuan-tuan kena kenal Abu Sufyan ni siapa? Siapa dia Abu Sufyan? Ha, siapa dia? Berjawab? Abu Sufyan ni siapa? gana. Enggak jadi kenal Gajah nama? Siapa dia dia? Ah, tak tahu gua. Kan Abu Sufyan ni, Abu Sufyan masa tu ketua Mekah yang memimpin rombongan perdagangan ke Dia ni Allah taala panjang umur jadi mertua Nabi. Dia berlawan dengan Nabi 20 tahun. Lepas pada peraya Badar, Abu Jahal mati di Perai Badar. Abu Sufyan lah menjadi ketua lawan Nabi dalam peperangan Uhud dan peperangan Azab. Waktu Nabi nak masuk Mekah, Hudaybiyah tahun ni, dia sekat. Ini ha, dia punya gedebe, punya orang. Bila jumpa Abu Sufyan, Herakla kata panggil dia masuk dalam istana. Panggil dia masuk istana. Mari sini. Mari, bila mari dia tanya, "Eh, rombongnya ada pedagang yang Mekah ni. Siapa di kalangan kamu orang yang paling rapat dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Abu Sufyan kata, "Saya dekat rumah dia, rumah Abu Sufyan ni kalau tuan-tuan pergi -tuan tempat Sa'in lah ni, Marwah tu depan sikit. Rumah Abu Sufyan. Rumah Nabi ujo Marwah tepi tu, bukan adalah tandas Ada orang duk bayar kata rumah Nabi jadi tandas bro. Tepi Marwah. Abu Zubair kata aku yang paling dekat Muhammad. Kita kata sallallahu alaihi wasallam. Dia kata panggil dia mari duduk sebelah aku. Romongan-romongan lain kalau aku tanya dia ni, dia cakap bohong, mu kata bohong. Eh kita kalau orang ugut lah gitu, berani kau kita nak kecek bohong. Tak berani dak. Kita kecek bohong depan raja. Kalau kita bohong orang kata, "Ha tu aku, nipu tu." Apa ha, Jadi Abu Sufyan ni semua soalan yang ditanya oleh Nabi, oleh Abu Sufyan ditanya oleh Herakla dia cakap jawab betul Muhammad ni keturunan dia baik tak ada dalam keturunan dia ni raja-raja besar tak ada dan ajaran dia pemolek tak ingat apa jawab jawab betul sungguh tapi bijak Abu Sufyan dia panggil hingkah hingkah ni orang bijak macam mana dia nak jatuhkan kredibiliti martabat nabi ni supaya raja tak percaya dia koset sikit kan dia kata ayuhal malik tuanku. Muhammad tu betul belah dia rakyat tu. Akhlak dia baik, tak pernah menipu orang, dia ni terkenal dengan nama Al Amin. Tapi ada ke tidak? Ah dia. Logik ke tidak? Pernah dia mengaku satu malam dia duduk Mekah, dia mari sini Baitul Kedis Pada malam itu juga dia balik Mekah. Tuanku boleh terima ke dia? Raja melengung juga. Ai. Maksud tak ada kapal terbang. Tak ada jet. Raja tak ingat keburuk tadi ada. Dia tengah duduk raja, tengah bengong, duduk mikir. Salah seorang daripada Asakif. As Tuk guru dia, angkat tanya. Ayuhal Malik. Benar. Apa yang dikata oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pakat selawat belakang. Allahumma salli ala Muhammad. Tengok. Ketika Nabi nak dijatuhkan sebagai seorang yang pembohong tiba-tiba yang mewakili uh, ulama uh, apa ni nasara masa tu angkat tangan tuanku betul dia mari celak mata raja hey ada juga abu sufyan kata ada juga Penyokor dia sini ingat kau tak ada orang okay? Raja aja tanya kaifa ta'rif macam mana kamu boleh tahu lagu mana kamu boleh tahu dia kata ayuhal malik saya ni penjaga masjid saya tak akan balik kecuali saya tutup semua pintu baru balik habis satu malam satu pintu tak boleh tutup pintu masjid ni tak boleh tutup panggil maintenance panggil tukar najar tukar kayu mari tukar mari semua mari cek pintu tak rosak tapi tak boleh tutup pelik lah. kalau pintu rosak kita baiki Ni tak boleh baiki Tapi tak boleh tutup Dia kata Tilkal laylah Aku rasa Malam tu lah malam Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Mari sini Sebab Dia kata pengalaman dia Sebagai penjaga masjid Kalau malam ada Nabi mari Pintu tak boleh tutup Era kelak Ngilipal dia Dia kata Betul lah ni Hak dalam kitab Injil Dia ni Nasara Herakla ni Nasara Kristian Dia kata betul dalam kitab Injil Bahawa Nabi akhir zaman ni Orang okay, ni Sallallahu alaihi wasallam. Habis sesah Abu Supaya keluar daripada istana Herakla panggil Tutup guru dia buat perhimpunan Tertutup Dia tanya Oh ni kita rasa bahaya tuan-tuan Dia tanya Ayuhal Asaqif Kalau kita kat tuan-tuan guru Baba-baba Maulana belakang ni Aku nak tanya pandangan. Waktu aku tanya Abu Sufyan, Abu Sufyan jawab dengan betul. Semua peribadi Nabi memang betul dalam kitab Injil. Waktu Abu Sufyan kata dia mari sini. Mu kata benar dia mari. Sekarang ni aku nak ambil sikap nak sokong, nak beriman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan patutnya tok guru nilah sokong ya. Oh kalau baca tu kat Kamis tuju Kamis tu Bila sebut lagu ni Asakif As padri padri tadi bangun nak lari keluar daripada dewan. Sebab Herakla kata dia nak sokong Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Herakla kata wayak kaya pengawal dia sukul bab tutup itu jangan sampai keluar. Jadi Asakif As tadi tu guru tak keluar masuk balik dia kata apa? Aku nak test ya nak tengok Muni istiqamah kau tidak dengan Kristian Kalau macam tu Kalau lagu ni kita lawa ya Muhammad Bila sebut nak lawa Padri itu sujud pada Herakla Bahawa mereka tahu benda itu benar Tapi ia merusakkan Inilah kita kata Ia merusakkan manusia ni Bukan orang jahil Tuk-tuk guru yang Ia telah menyelewengkan fakta Tak mau terima apa dibawa oleh Nabi SAW Sanggup nak menjadi Hamba kepada nafsu bila Heraklah kata kita lawan pakat sujud itulah yang dikatakan banyak dalam peristiwa Isra dan Mi'raj setakat tu ya kita boleh cerita panjang lagi memang tak larat dah walaupun kalau kita ni anak-anak sengaja ni tak ceramah Isra Mi'raj tak main kita dulu sampai pukul 12 malam tak habis lagi penutup dianya Ustaz Ibrahim Al-Faramai Ha, tu, tu, budak tunggu sengih tu, paksa, dah, pak dah, Allahu Tak apalah. Yang pentingnya para jemaah kesimpulan yang boleh kita buat bahawa Israq dan Mi'raj mengajar kepada kita banyak perkara. Yang pertama, hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Bila kita nak berhubung dengan Allah 24 jam tak ada masa. Kita rasa kita bersalah. Kita minta Allah, Allah Taala ampunkan dosa kita. Kita ada masalah. Kita minta Allah Taala tenangkan hati kita. Kita minta Allah Taala lapangkan dada kita. Kita minta Allah Taala beri kepada kita pertolongan. Kita ni kadang-kadang kita duduk mengadu kerahnya hati. Malah ibadat 24 jam Tuhan beri. 1440 minit nak selawat ke nabi 500 kali pun rasa tak cukup, rasa tak cukup masa. Nak selawat, nak nak zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 500 kali pun tak ada juga. Punca di mana? satu seorang tokoh ulama tanda pelajar dia kata nama dia al imam syafi'i eh, adik ni kenal ke nama imam syafi'i dia pasti kau lagi dia tu ah, ada lagi kecil dah mari hop sah, sikit ha ah, ni tanya dia imam syafi'i nama apa eh besi ah nama dia Muhammad bin Idris Lahir dia 150 mati 204. Kena ingat sejarah. Ibnu Sibak ini kata, kita tutup cerita ni ya, tuan-tuan. Jangan bebas. Dia kata, "Man arada an yaftaha Allahu lahu qalbahu." Siapa dia nak Allah Taala cerahkan dada dia. Nak kata si kita. Siapa dia nak Allah Taala lapangkan dada dia. Cerahkan hati dia, dia kena buat tiga perkara. Kena buat tiga perkara. Ha, nah, tulis tuan-tuan. Takut tak ingat. Yang pertama tarkuzunub ha. wajtinabil ma'asib. Ah, tarkuhu ma la ya'ni. Betul. Yang pertama tarkuhu ma la ya'ni kita tinggalkan benda-benda yang tak ada faedah. Lah ni kita banyak benda tak faedah ni. Pasal tu lah takde nak buat tu. Betul tak? Banyak benda tidak berfaedah kita buat, sembimbangkan hak berfaedah takde nak buat. Bila banyak buat takde nak zikir. Banyak duk mengaruh benda lain, banyak duk main muka buku, tak ada buka muka Quran. Betul ke tidak? Eh, Quran ada dalam telefon tu juga. Apa yang tak buka Quran lagi duk buka hak lain tu? Ah ini masalah kita. Nah, siapa yang kata, "Tarku malai ini mu tinggal benda yang tak ada faedah." Tak ada faedah untuk dunia, tak ada faedah untuk akhirat. Oh saya sibuk dengan bisnes ni, ada faedah juga, boleh piti. Selepas boleh piti, kita pergi tabur-tabur masjid ni. Nah. Ni tak boleh berlaku yang kedua, tarkuzunub wa ijtinab maasi Tinggalkan dosa-dosa yang lepas, insaf, taubat dan jauhkan maksiat akan datang. Maksiat amari ni kita jauhkan. Hak yang ketiga ni satu tip yang rasmi yang cantik dia kata waliyakun bainahu wa bainar rabbih khabiyatum min amalin. Hendalah ada di antara dia dengan Allah rahsia yang tersembunyi. Biar kita ada perhubungan dengan Allah rahsia yang tersembunyi, tak ada siapa tahu. Malam-malam orang tidur, kita bangun bermunajat. Senyap-senyap kita duduk, tak ada orang, kita bangun berzikir, baca Quran. Nah, boleh ke tak boleh? Masalah ni tak boleh, nak nyuh belakon. Allahu akbar. Ya sudah baca Quran, ambil gambar Quran serik, boleh apa? Alhamdulillah. Hari ni ada peluang sikit dapatlah setengah juzuk Oh, 500 like boh gini. Oh, kemari. Oh, tak tahan tu kat Kaabah tu. Oh, ambil gambar. Dia panggil selfie lah ni, mazhab selfie. Ni. Prank selfie. Nak sunap apa air mata tu? Baru sudah teriak. Allahu akbar. Tenang hati. Dapat menangis depan Kaabah. Punah jangan habis. Kita menangis masa tuan-tuan. Kaedah kitanya semua ibadat yang menghubungkan kita dengan Allah sembunyikan, rahsiakan, tak sedut tunjuk orang. Biar orang tak tahu kita menangis. Biar orang tak tahu kita baca Al Quran. Biar orang tak tahu kita sedekah. Itulah dia panggil wal yakun bainahu wa bainar rabbih khabiyatun min amalin, amalan yang tersembunyi hak kita dengan Allah. Ah tak boleh kau tak main Facebook, boleh. Jumpa kawan-kawan lama, prank ambil. Oh ni saya kita lama tak jumpa puluh tahun dah. Oh duduk mana dia tu? Nah, kita pergi tengok orang sakit contohnya, jangan ambil gambar kawan itu tengah ngor, terletak dah. Oh lagi tempat orang stroke dekat lidah pun keluar kadang-kadang. Nyu ambil gambar bubuh. Ah, oh, kau ni pun satu menyakit pun. Bahasa ni gila share dia panggil ni. Tengok orang accident kereta pergi jalan. Ambil gambar, Buka akak orang tu, perik-perik ambil gambar. Kawan tu terletai duduk hok perempuan tu kat selok kain, macam-macam orang accident, buang gambar. Kita kata biar ada eh, kita nak no, kalau kita, nak lah. Kalau kita duduk guling gitu, nak no, orang ambil gambar bubuh. Tasih. Ambil gambar kereta keping kau apa. Cukup. Ambil gambar boleh kalau keluarga dia nak tengok. Ni tidak habis benda kita buat. Jadi kita ada etika. Ada peraturan. Biarlah kibayin aku wa bina rabbi ya min amalin. Ada rahsia yang tersembunyi di antara kita dengan Allah. Kata Syafi'i rahimahullah ta'ala. Siapa dia buat tiga ni? Yaftahallahu lahu qalb. Allah Ta'ala akan cerahkan dada dia. Allah Ta'ala cerahkan lapangkan dada. Allah Ta'ala cerahkan hati dia. InsyaAllah Perhubungan kita dengan Allah Baik Sentiasa kita mi'raj dengan Allah Azza wa Jalla Biarlah kita boleh sujud banyak kepada Allah Peluang nak sujud banyak atau tak banyak? Banyak Oh ya ambo ni Ustaz Tak larak Nak semaya Diri Orang okay, tua-tua ni Eh Semaya so nak duduk boleh Masalahnya tak semaya tu je ya. Semalam kita mengajar kitab Nabi SAW Solat atas kenderaan Dalam musafir Nabi kita maya atas kenderaan dalam musafir Solat sunat Kita kira solat sunat dalam musafir ni tak apa Tak kira kiblat mana Kita pun tanya situ Ni tanya pula sini ni Tuan-tuan dan puan-puan setakat kita naik bah dok boleh lagi pola lupa kau pergi mana ni Berapa rakan kita maya sunat atas bah Oh masjid pun tak maya Cakap atas bah Yang Tanya boleh Kenapa kita tak, tak ambil peluang? Kita nak naik bah, kita ambil wuduk sia-sia, comel. Naik bah kah? Allahu Akbar, semaya sunat. Oh, nak baca Quran boleh. Kita sandar telefon kita di di kosyen bah tu, baca ayat Quran. Dalam gelap pun tak apa, mungkin ada telefon ke. Okay? Baca. Waktu rokok, mi'u dalam hadis kata. Nabi kita rokok, dia isyarat. Dia sujud pun isyarat kedua sikit. Ni tidak ni, maya fardu pun rokok, isyarat-isyarat juga. Ni masalah kita Oh ustaz sedap kecek itu tu Kita sakit Berapa orang orang sakit Maya atas kursi Bila kita panggil dia Motivasi dia Suruh dia buat Boleh dia sujud atas lantai Tuan-tuan kena ingat Orang maya atas kursi Orang maya perdu Dia boleh sujud atas lantai Sah atau tak maya dia eh? mana tak sujud tak rokok Hati-hati kita berani kata sebab tak nampak kursi sini. Kalau tidak tak kata juga nya nyemaya demo Allahu akbar Mi'rajul mukmin Mi'raj salatu Mi'rajul mukmin semaya kita ni perhubungan kita yang paling dekat dengan Allah azza wajalla Mudah-mudahan motivasi kita ni akan memperbanyakkan kita untuk solat lebih-lebih lagi solat sunat perbanyakkanlah solat sunat di rumah kita Kak tak tak, tak larang nak berdiri sambil duduk boleh je kita semaya yang tak bolehnya tak semaya Subhanakallahumma bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين